Eh, lajunya. Okay. Tak mau laju-laju. Waktu ni waza zai. Betul lah tu. Betul. Cuba je. Betul lah tu. Cuba. Let me check. Tu surah pendek kan. Waktu ni was. Waktu ni was. Waktu. Zaya mati di atas Zai. Zai. Cuba. Zai tu tu ni. Zai tu je lah kan nak wakaf ni. Kan nak wakaf. Sama je lah nak wakaf kena zaitun. Dua rakat ada waw. Waktu besi nin. Dua rakat ni. Nin. Betul lah tu. Wahazal pala dil amin. Tunjuklah sendiri takkan mami tunjuk lakad pula. I'm getting angry. Lakad ko. Lakad ko lak na. Laqad khalaqnal insana. Insana fil us innal ladzina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil sabr wa tawasaw bil sabr. Ah, ni ayat lain pula. Insana nafi ahsani tak. Tak ada ke yang macam ni? Insanan. Itu surah lain saya. Ni baca surah ni. Surah Wazakun. Takwim. Eh? Nak wakaf? Takwim. Haa, takwim. Ada ya dua kat. Sim. Sim. Sum. Eh, janganlah, Diri. Semua wadat. Wadat na hu asfalasa filin. Illal zina amanu wa macam ni wa amanu wa aminu salihat wa tawasaw bisa wa amilu salihati tifa lahum ajrun wa yum nun mimi mati atas mam nun fama fama yukazibu macam ni fama yukazibu bibdi fazalika lazi ul yatim. Ni surah lain macam fama yukazibu ka ma'du bidjin alaysallahu bi ah kamil ha kimin sadaqallahul azim. Mai macam kat sinilah nak mengaji tempat favorite tersorok kat tepi kerusi ni pelik mana ni kat sini nanti nak kena ni pula sakit.